Okay, assalamualaikum and a very good morning to my okay people. So we continue our lesson. For today, we will have to do about comprehension text. So let's look at page 81. Okay, as you see on your textbook. Okay, kita tengok textbook kita ada 3 gambar. There are 3 pictures here. Siapa ni? Ni gambar orang asli. Dengan dia punya pakaian lah. Dan kalau kita tengok, here is a group of men. And then this is a group of young children, young girls. And here we have a group of boys. Okay, what are they doing? Apa yang diorang buat? Diorang tengah menari. So today we will learn about sewang. Here is sewang. Okay. So kamu tahu gambaran awal teks yang kita baca ni adalah berkaitan orang asli. Orang asli. Kita tiga gambar ni orang asli. And then what are they doing? Diorang tengah menari. And then bila kita tengok, they have their own musical instruments. Okay, itu gambaran awal tentang teks kita hari ini. So let's read. Okay, follow me. Okay, start with this. Okay, this is sewang. Again, this is sewang. Dia cakap this is ni apa? Ini sewang. It is a traditional orang asli dance. It is a traditional orang asli dance. Ia adalah tarian. Dance ni tarian. Yang kita dah belajar tajuk kita sekarang ni pun less dance. Tarian. Tarian siapa? Tarian traditional orang asli. Okay, next. It involves dancing in a circle. It involves dancing in a circle. Dia kata tarian ni melibatkan tarian dalam circle ni apa? Ni cikgu tengah buat circle lah ni. Circle ni bulatan. Dia menari dalam bulatan. Sewang ni menari dalam bulatan. Bulatan macam mana? Cikgu pun tak tahu sebab cikgu pun tak reti sewang. Okay. Next. Kita tengok apa lagi dia cerita. Centong is the musical instrument used in the dance. Centong is the musical instrument used in the dance. Kita dapat satu lagi nama. Centong. Centong ni apa? Centong ialah alat muzik. Musical instrument ni maksud dia alat muzik used in the dance. Alat muzik yang digunakan waktu bila? Waktu dance. Waktu menari tarian sewang. Next. It is made from bamboo and wood. Dia diperbuat daripada apa? From bamboo and wood. Daripada buluh dan kayu. Tengok gambar dia. Kayu kan? Itu bukan exhaust. Itu centong. Okay. Sewang is usually performed during celebrations and to treat sick people. Sewang is usually performed during celebrations and to treat sick people. Sewang ni, tarian ni, tarian sewang biasanya dipersembahkan. Perform ni maksudnya dipersembahkan, dipertontonkan during celebrations and to treat sick people. Waktu bila? Waktu ada celebration. Celebration ni maksudnya sambutan.
nak meraihkan apa-apa, dia menari sewang. Ataupun waktu bila? When they want to treat sick people. Waktu diorang nak merawat, merawat siapa? Sick people, orang yang sakit, orang yang sakit. So we now we know about sewang and the instrument used is centong. Ada dua nama yang kita tahu, benda baru yang kita tahu. Sebab kita tak biasa dengan tarian orang asli kan. Cikgu pun baru tahu dari sini tarian sewang dan alat muzik centong. Okay, jadi ada beberapa soalan yang dia tanya kamu, nak uji kefahaman kamu tentang teks tadi. Cikgu dah terjemahkan sekali, cumanya nak tengok kamu ingat tak ataupun kamu boleh cari semula tak maklumat yang ada dalam teks ni. Nak masukkan dekat empat kosong yang ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tempat kosong yang ada. Okey, boleh. Sekarang kita tengok nombor 1. Sewang is a traditional. Apa? Macam mana kita nak cari jawapan? Okey. Sebab ini isi tempat kosong. Dia bukannya tanya soalan dan kita buat ayat untuk jawab. Bukan. Jadi isi tempat kosong ni, ini adalah pernyataan terus. Dia bukannya kata tanya. Bila pertanyaan macam ni, bila pernyataan macam ni, sewang is a traditional what? Apa dia? Kita kena carilah ayat dia. Kalau ayat dia ambil sebiji-sebiji lagi senang. Maksudnya kita boleh terus isi apa yang tertinggal, apa yang miss. Okey. Sekarang kita kena tengok ayat mana yang ada tulis sewang is a traditional apa. Okey, kita cari. This is sewang. Tak ada kan? Dia tak ada tulis sewang is a traditional. Ada sewang aje. Jadi itu bukan jawapan dia. It is a traditional. Familiar tak? It is a traditional. Tadi sewang is a traditional. Sekarang dia buat it is a traditional. Okay. Soalan cikgu. Ini boleh tak diambil sebagai jawapan nombor 1? It is a traditional orang asli dance. Maksudnya kita nak letak orang asli dance ni je dekat tempat kosong. Boleh tak? Sedangkan ini dia tulis it. Yang bawah tu dia tulis sewang. Macam mana? Ni it. Okey, jawapan cikgu, jawapannya boleh. Itu memang jawapan dia. Sebab sewang, bila kita nak sebut kata ganti bagi sewang, kita kena guna it, I, it, it, dia, ia. Jadi bolehlah. Okey, jadi jawapan dia, sewang is a traditional. Selepas traditional apa? Orang asli dan. Okey, pindahkan masuk kat sini, tulis balik. Orang asli dan. Okey, next, number 2. It involves. Okey, again, dia guna it, kata ganti nama bagi sewang. Okey, jadi kita cari perkataan it involves ataupun sewang involves. Okay, sambunglah. Kita sambung. Tadi dah it is a traditional orang asli dance. Next, it involves dancing in a circle. Okay, kita nak cari perkataan it involves. It involves. Next, kita tengok. It involves. Sama kan? Jadi inilah jawapan dia. It involves dancing in a circle. Pindahkan jawapan. Dancing in a circle. Titik. Kalau cikgu letak titik. Tapi kalau tak letak titik ke tak apa. Sebab dia dah letak dah titik siap-siap untuk kamu. Takpelah, kamu tulis titik pun lagi bagus. Supaya kamu biasakan setiap kali habis ayat tulis titik. Next,
centong is made from what and what? Cari balik perkataan. Made from. Cari. Centong is made from. Atas ni dah habis. Next. Centong is the musical instrument used in the dance. Ada tak tulis centong is made from? Tak ada. Jadi itu bukan jawapan dia. Next. It is made from bamboo and wood. Centong is made from. It is made from. Sama kan? Centong is made from. It is made from. Jadi, ini jawapan dia. Bamboo and wood. And dah ada. Jadi, kamu tinggal tulis bamboo and wood. Bamboo and wood. Next, sewang is usually performed during what and what? Apa dia? Sambung. Sewang is usually performed during celebrations and to treat sick people. Dah, jumpa. Sewang is usually performed. Sewang is usually performed. Sama kan? Jadi inilah jawapan dia. Celebrations and to treat sick people. Ni ada tulis N. Jadi, kamu tak perlu tulis N lagi sekali. Jadi, kita tulis during celebration. Celebration. Niti tau. Celebration. And. Keluar punya ni pula. Kenapa? And. Okey, siap latihan ni. Jadi itulah jawapan dia. Kamu cuba buat dalam Google Form yang cikgu sediakan. Soalan yang sama je. Semuanya kamu buat semula. Okey, itu je daripada cikgu. Selamat menjawab. Bye-bye.